Bagi pengguna UMobile yang ingin tolong rakan yang tidak mempunyai kredit prepaid mencukupi, anda boleh buat tambah nilai kredit atau top up UMobile ke rakan atau keluarga pada bila-bila masa dan di mana saja melalui aplikasi MyUMobile di telefon sendiri. Berbeza dengan kredit share, ciri top up for friends tidak menggunakan bagi kredit prepaid anda. Jadi, jom ikuti video ini cara untuk top up kredit prepaid UMobile ke rakan anda melalui aplikasi MyUMobile. Pertama sekali, selepas anda buka aplikasi MyUMobile, pada laman utama ini anda perlu pergi ke bahagian All Services dan swipe ke arah kiri. Selepas itu, tekan pada Top Up for Friends. Pada laman ini pula, anda perlu isikan butiran yang diminta seperti nombor telefon rakan, email, jumlah top up dan kaedah bayaran pada ruangan yang disediakan. Selepas itu, tekan Next. Selepas itu, sahkan maklumat seperti yang dipaparkan ini adalah betul dengan menekan pada Confirm MP dan lengkapkan saja proses bayaran ini sehingga selesai. Akhir sekali, ia akan paparkan status tambah nilai kredit ke rakan anda. Mengikut pengalaman kami, proses top up kredit ini mengambil masa kurang dari seminit sebelum rakan anda berjaya menerimanya. Setakat itu saja video kita pada kali ini dan nantikan video kami yang seterusnya. Bye!